Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairi Wad Din, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat bagi menghadiri majlis perjumpaan bersama His Royal Highness Prince Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al-Saud Putra Mahkota dan Perdana Menteri Arab Saudi yang bertempat di Al-Salam Palace, Jeddah. Berangkat mengiringi kebawa Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ialah ahli-ahli kerabat diraja. Keberangkatan tiba ke bawah Dulia Maha Mulia di Al-Salam Palace dialulukan oleh His Royal Highness Putra Mahkota dan Perdana Menteri Arab Saudi. Baginda kemudiannya disembahkenalkan kepada pembesar-pembesar Arab Saudi diikuti dengan ahli-ahli rombongan negara Brunei Darussalam juga disembahkenalkan kepada His Royal Highness. Turun hadir Tuan Yang Terutama Dr. Majid bin Abdullah Al-Kasabi, Menteri Perdagangan dan Pengerusi Lembaga Pengarah Pihak Berkuasa Am Perdagangan Asing selaku Menteri Pengiring. Semasa perjumpaan ini, kebawah Dulia Maha Mulia menzahirkan perasaan gembira dan penghargaan yang amat mendalam kepada pihak kerajaan Arab Saudi atas sambutan mesra dan layanan baik kepada baginda dan kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain semasa berangkat ke Arab Saudi. Oleh itu, baginda yakin bahawa hubungan akram antara negara Brunei Darussalam dan Arab Saudi diperkukuhkan lagi melalui keberangkatan rasmi. Di samping itu, kebawah Dulia Maha Mulia dan His Royal Highness juga menyentuh mengenai hal ehwal kerjasama dua hala serta usaha-usaha ke arah meningkatkan hubungan tersebut bagi manfaat yang lebih besar kepada rakyat dan penduduk kedua-dua buah negara. Selepas majlis perjumpaan tersebut, kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat menghadiri majlis santap malam yang dihoskan oleh His Royal Highness Putra Mahkota dan Perdana Menteri Arab Saudi. Berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beribadat di Rodah Masjid An-Nabawi dan mengerjakan ibadat umrah di Mekah Al-Mukarramah menjadi peristiwa bersejarah semasa keberangkatan ke bawah Dulia Maha Mulia dan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri ke Arab Saudi. Peristiwa bersejarah tersebut antara yang dimuatkan dalam sorotan keberangkatan baginda berdua mengerjakan ibadah di Tanah Suci. Thank you.
akhirati hasanatan qina azaban nar. Penglihatan anak bulan Syawal tahun 1444 Hijrah akan dilakukan di seluruh negara pada petang hari Khamis 29 Ramadan 1444 Hijrah bersamaan 20 April 2023 Masihi. Hakim-hakim syar'i dan pegawai-pegawai mahkamah-mahkamah syariah, Jabatan Kehakiman Negara, Jabatan Perdana Menteri bersama pegawai-pegawai dari Jabatan Ukur Kementerian Pembangunan akan berada di tempat-tempat yang telah ditetapkan untuk meruqyah anak bulan Syawal. Tempat-tempat meruqyah anak bulan Syawal ialah Menara DST, Bangunan Ibu Pejabat DST, Taman Rekreasi Tanjung Batu Kampung Sabun dan Bukit Agok Jerudong bagi daerah Brunei dan Muara, Bukit Lumut daerah Blain dan Bukit Ambung daerah Tutong. 41 anak yatim menerima derma dari Kementerian Kesihatan kemarin. Majlis Anjuran bersama Jabatan Perkhidmatan Perubatan dan Pusat Promosi Kesihatan diselajurkan dengan Majlis Sambutan Nuzul Al-Quran dan Majlis Khatam Al-Quran. Majlis diadakan di Dewan Al-Afiah Kementerian Kesihatan. Majlis dimulakan dengan bacaan Surah Al-Fatihah, Tahtim dan Doa Khatam. Penyampaian derma disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Para penerima derma terdiri daripada warga Kementerian Kesihatan dan jabatan-jabatan di bawahnya. Kementerian Kesihatan petang kemarin mengadakan majlis bertadarus dan penyerahan sumbangan wakaf kepada Masjid Kampung Selambigar. Majlis diadakan di masjid berkenaan. Hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Majlis merupakan salah satu aktiviti keagamaan dalam sama-sama menyemarakkan lagi bulan Ramadan di samping mendapatkan ganjaran pahala yang berlipat ganda dan keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Qul inna
Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan jabatan-jabatan di bawahnya petang kemarin mengadakan majlis khatam Al-Quran sempena bulan Ramadan di Masjid Dulia Raja Isteri Pengiran Anak Damin, Mukim, Kilanas. Hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Ang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Majlis dimulakan dengan penyerahan sumbangan wakaf berupa barang keperluan masjid. Majlis Khatam Al-Quran adalah merupakan aktiviti keagamaan kementerian tersebut bagi memupuk budaya membaca Al-Quran di samping meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pertubuhan Ukur Jurutera dan Arkitek Puja Brunei juga mengadakan majlis khatam Al-Quran. Majlis berlangsung petang kemarin di Kementerian Pembangunan. Hadir Jurutera Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setiausaha Tetam Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Acara tersebut merupakan inisiatif tanggungjawab sosial Korporat Puja yang diadakan setiap tahun. Majlis diselajurkan dengan penyerahan sumbangan kepada 17 orang penerima yang kurang berkemampuan yang terpilih daripada JAPIM. Dalam usaha menyemarakkan bulan Ramadan, Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan dengan kerjasama pelbagai pihak yang berkepentingan menganjurkan program kembara amal Ramadan secara serentak di keempat-empat daerah. Bagi daerah Brunei dan Muara, rombongan kembara Ramadan diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Sebanyak 5 buah rumah dikunjungi. Sementara di daerah lain, rombongan mengunjungi 4 buah rumah diketuai oleh Pengerahan Muhammad Amir Rizal bin Pengerahan Haji Mahmud, Setiausaha Tetam Kesukanan Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Di daerah Temburong pula, rombongan mengunjungi 4 buah rumah diketuai oleh Dr. Siti Nur Khalbi binti Haji Wasal Fela, pemangku Setiausaha Tetam Kebudayaan Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Manakala kembara amal Ramadan di daerah Tutong diketuai oleh Pengiran Haji Rosli bin Pengiran Haji Halus, pemangku Pengetua Pusat Sejarah Brunei. Majlis Perundingan Kampung Rimba petang kemarin mengadakan majlis doa arwah sekampung. Pada majlis yang berlangsung di Masjid Universiti, Universiti Brunei Darussalam itu, 58 anak yatim dari kawasan rancangan Perumahan Negara Rimba menerima derma. Hadir dan seterusnya menyempurnakan penyampaian derma Yang Berhormat Awang Ali bin Tanjung, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis dihasrat dapat mengeratkan silaturahim antara penduduk kampung di samping meraih pahala dalam memeduli keperluan anak yatim menjelang Syawal. Mahkamah-Mahkamah Syariah Jabatan Kehakiman Negara, Jabatan Perdana Menteri lewat petang kemarin menganjurkan majlis penutupan Tadarus Al-Quran. Majlis berlangsung di bangunan Mahkamah Besar Brunei dan Mahkamah-Mahkamah Syariah di Ibu Negara. Hadir Yang Arif Datuk Seri Setia Haji Muhammad Zaimi bin Haji Talim, panel tetam Hakim Mahkamah Rayuan Syariah. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sumbangan kepada 59 kaki tangan Mahkamah Syariah sebagai persediaan menyambut sambutan Hari Raya Aidilfitri nanti. Negara Brunei Darussalam sekarang berada dalam tempoh peralihan monsun. Pada lazimnya, kesan angin tempatan memainkan peranan yang penting dalam mempengaruhi cuaca harian negara. Orang ramai adalah dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah awal akan kejadian cuaca aktif yang diramalkan berlaku. Keadaan cuaca diramalkan aktif pada 16 April hingga 17 April 2023 disebabkan oleh sistem tekanan rendah berdekatan di kawasan rantau ini. Ia akan mengakibatkan atmosfera menjadi tidak stabil dan lembam yang menggalakkan pembentukan awan hujan dan boleh menyebabkan keadaan berangin dan sekali-sekala kencang terutama semasa hujan lebat melintasi kawasan negara.
Hujan sekali skala lebat dan berpetir dijangka menjejaskan beberapa kawasan negara. Kelajuan angin kencang boleh meningkat sehingga 40 km sejam semasa atau dekat hujan lebat dan berpetir. Pahala dan ganjaran bagi mereka yang berbuat baik kepada ibu bapa merupakan ganjaran yang paling besar yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhir nanti. Begitu juga manusia diingatkan untuk memohon petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mereka sentiasa mensyukuri setiap nikmat yang dikurniakan dan melaksanakan amal soleh yang diredai. Perkara itu antara yang disentuh semasa munajat Ramadan, anjuran Kementerian Hal Ehwal Agama. Antara yang hadir yang berhormat Dayang Haji Safia binti Syekh Haji Abdul Salam, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Juga menyertainya para Muslimah Masjid Kampung Bunun, mahasiswi, pegawai serta kakitangan Universiti Islam Sultan Sharif Ali, Kementerian Pendidikan, Muslimah Masjid Muhammad Bolkiah Kampung Serusum dan kakitangan wanita Kementerian Hal Ehwal Agama serta para jemaah dari beberapa buah masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara. Biro Kemasyarakatan dan Perhubungan Majlis Perundingan Kampung Rancangan Perumahan Negara Kampung Pancur Mengkubau, kawasan 4 dan 5 mengadakan program Ziarah Kasih. Di majlis ini, 10 buah keluarga yang memerlukan menerima sumbangan yang disampaikan oleh Awang Yasin bin Haji Ahmad, pemangku pegawai daerah Brunei dan Muara. Projek adalah kerjasama sukarelawan Mengkubau dan sumbangan adalah hasil kutipan daripada orang-orang kampung dan beberapa buah syarikat tempatan. Kumpulan Tech Delin, salah satu kumpulan bagi program eksekutif muda kohort ke-7 di bawah kendalian Institut Perkhidmatan Awam, mengadakan projek meningkatkan kesedaran terhadap kebolehpasaran orang kelainan upaya OKU. Acara diadakan di Piklam, Jalan Lebuh Raya Lapangan Terbang Antarabangsa. Hadir Hajah Roslizawati binti Haji Ibrahim, penolong pengarah Institut Perkhidmatan Awam. Ia antara lain diadakan untuk meningkatkan lagi kesedaran orang ramai secara umum akan kebolehpasaran golongan OKU. Juga diadakan forum bertajuk peranan ibu bapa dan keluarga dalam menyokong inklusiviti di tenaga kerja disampaikan oleh para ibu bapa OKU dan pameran Pusat Bahagia Semata Brunei dan An-Nur Harapan. Kami berharap agar pengunjung yang hadir untuk mendapat mindset yang berbeza dari sebelumnya untuk melihat kebolehan dan potensi orang kelainan upaya dan juga kami berharap agar banyak lagi pemberigaan mengenai dengan kebolehpasaran orang kelainan upaya ini di masa akan datang menerusi program-program dan kursus dari agensi dan industri yang berkaitan. Aku masa aku bekerja, aku benar serving to the customer, cakap yang sopan, cakap yang baik, cakap yang hormat-hormat, mesti dengan following the orders. Harapanku, aku mau belajar di UBD. My hope for the future is I'd like to get a job in the future. So I want to be a cashier in the supermarket. Berita sukan, dua perlawanan bola sepang Liga Perdana Singapura berlangsung malam tadi. Dalam perlawanan yang berlangsung di Stadium Jurong East, pasukan Brunei DP MMFC tewas 2-0 kepada Barracks Niigata. Sementara itu, dalam satu lagi perlawanan pula menyaksikan yang Lions terikat satu sama dengan Lions City Sailors. Saingan akan diteruskan lagi malam ini dengan satu perlawanan antara Hougang dan Tampines Rovers di Stadium Jalan Besar.